Peraturan Syarat 27-3. Sila, terima kasih. Tuan Yang Dipertua, saya mohon mencadangkan satu usul seperti berikut, bahawa Dewan Yang Mulia ini menzahirkan perasaan yang amat sedih, duka cita dan pilu terhadap tragedi Malang yang menimpa penumpang-penumpang dan anak-anak kapal pesawat MH370 Syarikat Penerbangan Malaysia atau MAS. Bahawasanya Dewan Yang Mulia ini merakamkan ucapan takziah yang amat sangat kepada seluruh keluarga, rakan dan kenalan penumpang dan anak-anak kapal pesawat MH370 tersebut. Bahawasanya Dewan Yang Mulia ini juga menyatakan ucapan terima kasih yang tidak terhingga kepada semua pihak yang terlibat dalam memberikan kerjasama dan bantuan dalam operasi mencari dan menyelamat atau SAR, khususnya kepada negara-negara luar yang telah banyak memberikan bantuan dalam operasi tersebut. Dan bahawasanya Dewan Yang Mulia ini merakamkan setinggi-tinggi penghargaan dan terima kasih atas segala komitmen dan pengorbanan yang tinggi oleh semua petugas serta anggota yang terbabit dalam operasi SAR ini. Tuan Yang Dipertua, saya percaya ahli-ahli yang berhormat telah pun mengikuti kenyataan-kenyataan resmi yang telah pun dikeluarkan sejak tragedi MH370 berlaku pada pagi 8 Mac. Kenyataan malam tadi yang saya telah keluarkan dengan jelas menunjukkan bahawa kita telah pun mempulihi tanda-tanda berdasarkan pada analisa satelit yang boleh dikatakan konklusif dengan izin Tuan Yang Dipertua, bahawa pesawat MH370 telah pun berakhir di Lautan Hindi Selatan. Oleh itu, apa yang perlu kita lakukan dalam minggu-minggu dan mungkin bulan-bulan yang akan datang ini ialah untuk mencari segala serpihan, rangka serta objek-objek yang berkaitan dengan pesawat MH370 supaya kita boleh mengesahkan tanpa ragu-ragu bahawa kapal terbang tersebut telah pun hilang di Lautan Hindi Selatan. Kerajaan sejak tragedi ini berlaku telah mengambil langkah-langkah yang terselaras dengan semua agensi-agensi yang terlibat. Di samping itu, kita telah berpegang pada prinsip bahawa apa saja kenyataan yang kita buat semestinya lah disahkan terlebih dahulu dengan izin corroborative statement sebelum ianya dikeluarkan secara resmi oleh pihak kerajaan. Kita tidak ada niat sama sekali untuk menghalang ataupun menutup sebarang maklumat daripada disampaikan kepada keluarga-keluarga mangsa ataupun pada pengetahuan umum. Berkali-kali kita telah nyatakan bahawa insiden ataupun kes ini adalah unprecedented dengan izin Tuan Yang Dipertua dalam sejarah penerbangan ataupun aviation history. Oleh itu, saya ingin menegaskan bahawa langkah-langkah kita amatlah sesuai dan tepat yang kita telah lakukan. Kita telah juga mendapatkan kerjasama yang luar biasa daripada
26 buah negara. Saya sendiri telah menelpon ramai pemimpin-pemimpin negara luar, dan setiap yang saya telah menghubungi telah menyatakan kesanggupan untuk memberi kerjasama yang sepenuhnya, dan mereka telah pun mengarahkan agensi-agensi mereka untuk memberi kerjasama dari segi maklumat radar, maklumat satelit, dan juga mengarahkan aset-aset mereka digunakan dalam operasi SAR mengikut kemampuan negara tersebut. Dengan ini, maka operasi SAR telah dilancarkan dan telah pun diubah kawasan cariannya mengikut maklumat terkini yang kita telah perolehi. Saya sedar bahawa bukan mudah bagi keluarga-keluarga penumpang dan anak kapal MH370 menghadapi insiden ini, dan kita sedar bahawa kita perlu memberi kepuasan kepada mereka dengan secepat mungkin. Oleh itu, prioriti kita setelah kita dapat sahkan bahawa kejadian itu berlaku di kawasan Lautan Hindi Selatan, bahawa segala tumpuan sekarang ini diberikan kepada kawasan tersebut. Pagi tadi, sekali lagi, saya telah menerima panggilan telefon daripada Perdana Menteri Australia, Tony Abbott, dan beliau telah menyatakan pada saya bahawa sokongan dan kerjasama bantuan Australia akan diberikan secara berterusan sehingga kita dapat mencari kesan, yakni kesan pesawat MH370. Tidak dapat dinafikan kawasan tersebut adalah amat sukar dan amat mencabar sekali, dan ini berarti bahawa kita akan menghadapi dugaan dan cabaran yang luar biasa untuk mencari serpihan rangka serta objek-objek berkaitan dengan pesawat MH370. Pada masa ini, kita ada telah terima pelbagai cadangan. Antara cadangan ialah untuk berkabung dengan menurunkan separuh tiang bendera kita dan sebagainya. Kerajaan berpendapat bahawa kita perlu menemui objek dan serpihan kapal terbang itu terlebih dahulu sebelum kita melakukan perkara tersebut. Begitulah juga, saya telah diberitahu bahawa jawatankuasa fatwa akan bersidang pada pukul 6 petang ini untuk menentukan solat jenazah raib bilakah yang patut dilakukan. Tuan Yang Dipertua, apa yang kita saksikan ini adalah satu yang luar biasa yang tak pernah berlaku dalam sejarah aviation history. Kita menghargai sokongan daripada negara-negara asing, rakan-rakan kita, yang tak mungkin mereka lakukan tanpa hubungan baik Malaysia dengan negara-negara tersebut. Saya juga mengucap terima kasih pada badan-badan antarabangsa seperti FAA, NTSB, AAIB, FBI dan beberapa lagi yang telah memberi kerjasama yang begitu baik sekali sehingga kita dapat menentukan apa yang berlaku kepada pesawat MH370. Tuan Yang Dipertua, yang akan menjawab segala-gala persoalannya ialah apabila kita dapat menjumpai apa yang disebutkan sebagai kotak hitam yang mengandungi flight data recorder dan voice control recorder. Ini sahaja yang akan memberi jawapan kepada apa sebenarnya yang berlaku kepada pesawat tersebut. Apa juga teori pada masa sekarang ini
tidak boleh kita sahkan sehingga kotak hitam itu dijumpai. Saya juga diingatkan dalam insiden pesawat Air France yang telah berlaku satu ketika dahulu, telah makan masa 2 tahun untuk menjumpai kotak hitam dalam keadaan di mana pesawat tersebut diketahui kawasan di mana kapal terbang itu terhempas. Pada kali ini, keadaan itu lebih mencabar. Tetapi walaupun ia makan masa yang lama, tetapi kerajaan adalah amat committed untuk meneruskan operasi SAR ini sehingga kita dapat mengesan kotak hitam pesawat MH370. Saya ingin menyatakan bahawa masa ini ialah bukan untuk masa kita mempolitikkan isu ini. Isu MH370 tidak wajar sama sekali dijadikan sebagai bahan dalam ucapan dalam pengaya kecil Kajang baru-baru ini. Inilah masa untuk kita menunjukkan solidariti kita dengan keluarga-keluarga yang terlibat dalam tragedi pesawat MH370. Saya ingin merayu kepada rakan-rakan kita sama ada dengan parti kerajaan ataupun parti pembangkang, dalam krisis seperti ini kita mesti menunjukkan rasa simpati kita kepada semua pihak yang menjadi mangsa kepada tragedi yang amat menyayat hati ini. Kita mesti menunjukkan kematangan kita dan kita mesti menunjukkan rasa cinta kepada negara kita dan lebih-lebih lagi perasaan sensitiviti kepada keluarga yang pada masa sekarang ini berada dalam keadaan yang begitu sedih dan pilu sekali. Tuan Yang Dipertua, sebagai sebuah kerajaan, kita akan melakukan segala-galanya yang patut kita lakukan dengan rasa yang penuh tanggungjawab. Apa juga maklumat yang bakal kita terima, saya dan pemangku Menteri Pengangkutan serta ketua-ketua agensi yang terlibat akan memaklumkan kepada rakyat dan juga kepada dunia dalam masa yang secepat mungkin. Saya telah ambil keputusan untuk membuat kenyataan resmi pada malam tadi juga kerana saya tidak mahu disalahanggap bahawa apabila kita mempunyai sesuatu maklumat, kita tidak menyampaikannya dengan secepat mungkin. Meskipun berita itu berita yang amat buruk dan saya sedar implikasinya, tetapi tanggungjawab saya kepada keluarga yang terlibat, tanggungjawab saya kepada negara, saya akan tunaikan dengan penuh rasa tanggungjawab. Mudah-mudahan dengan kerjasama semua pihak, kita akan menghadapi dugaan ini, cabaran ini, dan di samping itu menjaga imej negara Malaysia kita yang tercinta. Tuan Yang Dipertua, saya mohon mencadangkan. Ada siapa menteri yang menyokong? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya senada dengan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri menyokong usul yang telah dibawa. Terima kasih. Masih. Ahli yang berhormat, masalah sekarang ini terbuka untuk dibahas. Sebelum saya menjemput ahli yang berhormat untuk mengambil bahagian kepada perbahasan ini, sukacita saya ingatkan lagi, tolong dalam perbahasan nanti ambil kira hal ini bahwa satu hal yang amat menyayat hati kita semua, tunjukkan kematangan. Jadi di depan saya ini ada senarai pembahas-pembahas yang saya sendiri pilih untuk tidak membuang masa. Pertama, selepas yang berhormat Perdana Menteri dan tentang usul, saya ingin jemput yang berhormat Gelang Patah untuk beruja,
Selepas itu wakil daripada BNBBC, selepas itu wakil daripada MCA, wakil daripada PAS, wakil daripada MIC, wakil daripada Sabah, walaupun banyak parti komponen di situ, tapi cuma saya nak satu wakil, wakil daripada PKR dan wakil daripada Sarawak. Sila yang berhormat. Terima kasih Tuan Tua. Bagi pihak Pakatan Rakyat, kita menyokong usul yang dibentang oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri untuk menyampaikan untuk menzahirkan perasaan yang amat sedih, duka cita dan pilu terhadap tragedi Malang yang menimpa penumpang-penumpang dan anak-anak kapal pesawat MH370 syarikat penerbangan atau MAS. Ini satu unprecedented event, dan tentulah kita sebagai bukan sahaja rakyat Malaysia tapi sahaja manusia, tak kira kaum, agama, politik atau nationality, kita rasa yang sama bahawa inilah satu malapetaka, dan kita rasa sedih, dan kita dalam 18 hari ini kita semua berdoa bahawa 239 orang atas MH370 boleh dicari bagi selamat, dan sungguh pun kita MH370 sudah mencatat rekod sebagai satu civil passenger airliner yang hilang belum dapat dicari. Yang satu ialah yang sampai sekarang mencatat sejarah ialah Adams Airline Indonesia, 10 hari sekarang, 17 hari, hari ini 18 hari, dan memang semua pun harap ada satu closure. Tetapi saya harap bahawa kita semua faham, semua pun kita bersama-sama rasa sedih dan pilu. Tetapi kalau kita ada soalan-soalan, ini bukan bererti kita tidak cinta negara, kita tidak rasa simpati. Tetapi ada soalan-soalan perlu dijawab. Semacam semalam saya ada kata, adalah 1001 soalan ditimbul mengenai apa yang berlaku dalam 17 hari ini. Dan semacam apabila hari 8 hari bulan Mac, apabila pesawat 370 hilang daripada radar civil 1.20 pagi, terdapat bahawa TUDM radar ada dapati bahawa kapal terbang itu adalah divert daripada perjalanan. Soalan-soalan ialah kenapa masa itu tidak ada tindakan diambil untuk mengendali masalah ini. Satu pesawat sudah hilang 239 dan adalah dicatat dalam civil radar, DCA radar dan dalam TDA radar, tapi nampaknya tidak ada follow up. Soalan-soalan ini perlu dijawab, atau kenapa sampai sekarang beberapa soalan yang ditimbul jawapan tidak diberi dengan serta-merta, dengan transparan. Semacam kargo yang pertama ada soalan dibangkit sama ada lithium bateri, oleh kerana mungkin itu bahaya. Tapi jawapan yang pertama ialah bahawa tidak ada apa-apa kargo yang bahaya, adalah kargo mangostin. Lepas itu ada pengakuan beberapa hari dahulu, lepas itu adalah lithium bateri, dan semalam baru kita dapat tahu bahawa ada 20 kilogram lithium bateri. Sama ada bahaya tak bahaya, tapi soalan ialah kenapa maklumat ini tidak diberi serta-merta, tapi dilihat adalah nampak sengaja atau tidak sengaja untuk menemukan fakta-fakta itu. Tapi semua itu dalam masa ini perlu diketepikan, oleh kerana tumpuan ialah SNR, Search and Rescue. Dan selepas SNR, semua soalan perlu dijawab, oleh kerana ini mengenai kredibiliti, otoriti, kewibawaan, bukan sahaja kerajaan Malaysia tapi negara Malaysia kita sendiri. Dan ini sudah menjadi satu isu bukan sahaja negara tapi antara bangsa.
Dan sebab itu apabila Yang Amat Berhormat Perdana Menteri semalam membuat pengumuman bahawa ada finaliti dalam perkara ini, bahawa oleh kerana maklumat-maklumat terkini dan didapati ada satelit information, maklumat satelit bahawa pesawat 370 sudah end its penerbangan dalam lautan India, southern lautan India, ini memberi semua pun sangat sedih semua dapat pengumuman itu ada closure. Tetapi selepas pengumuman itu pun ada bangkit lagi soalan-soalan. Adakah apakah bukti-bukti? Oleh kerana sampai sekarang tidak ada apa-apa wreckage di dapati. Adakah maklumat-maklumat, apa maklumat-maklumat yang terkini ini yang memberi kesimpulan kepada kerajaan bahawa pesawat 370 akhiri di Indian Ocean? Ini soalan-soalan. Kita tak boleh membenarkan satu keadaan di mana ada satu closure without closure. A closure without closure. Kalau keluarga-keluarga, kawan-kawan, saudara mara rasa ada soalan-soalan sama ada benar itu, saya rasa sebab itu perlulah ada jawapan yang lebih meyakini apa itu maklumat itu. Oleh kerana tidak, yang Amat Berhormat sendiri kata bahawa negara ini tidak akan menimbang mengatakan satu, sama ada adakan satu national mourning sehingga kita dapat piece of wreckage, piece of itulah tidak ada, belum satu finality. Itu bermaksud bahawa untuk daripada pandangan kerajaan pun belum ada full closure. Kenapa begitu? Kenapa adalah pengumuman semalam dibuat sebelum ada satu full closure sehingga kerajaan sendiri belum sedia buat satu keputusan sama ada satu national mourning atau tidak satu national mourning? Saya rasa ini soalan-soalan yang patut ditangani. Dan sebenarnya saya rasa sangat sedih, bukan sedih, sangat offended. Oleh kerana semua pun Yang Berhormat Acting Transport Minister datang ke Dewan Yang Mulia semalam untuk memberi satu taklimat, semua pun sudah 17 hari dan hari ini kali yang pertama Yang Amat Berhormat Perdana Menteri datang ke Dewan Yang Mulia. Terima kasih. Yang sebenarnya patut lebih awal, bukan 18 hari, lebih awal periodic briefing patut dibuat. Tapi nampak ni apabila Yang Berhormat daripada Semburung jawab di sini, dia sudah tahu bahawa Yang Amat Berhormat Perdana Menteri akan mengumumkan bahawa the MH370 ended its journey in the South Indian Ocean. Tetapi apa dia cakap semalam, bahawa kerajaan masih rela untuk keep all options open sehingga rela untuk cari di the South China Sea. South China Sea, bukan Southern Corridor, bukan Northern Corridor, South China Sea. Dan ini menunjuk bahawa ada nampaknya Yang Amat Berhormat, Yang Berhormat Menteri ada mislead the house, sengaja mengelirukan Dewan Yang Mulia ini. Dan rasa sangat offended. Oleh kerana semalam in full sympathy, in full trust, kejujur, saya menerima taklimat daripada Yang Berhormat Menteri. Tapi nampak di sini adalah to mislead the house. Saya rasa ini dalam perkara ini kita perlu bersatu padu atas compassion, atas rasa sedih untuk 239 yang ada. Dan oleh kerana adalah pengumuman yang dibuat, kita perlu sekarang melihat mengenai post SAR, mengenai cari jawapan kepada 1,002 soalan yang ada timbul. Dan kita ada buat cadangan, ada satu jawatankuasa pilihan parlimen, dan saya rasa penting untuk parlimen memainkan satu peranan. Oleh kerana adalah perasaan di seluruh dunia bahawa kerajaan Malaysia adalah ada things to hide, not transparent, dan because of all the confusions. Dan ini executive, kalau parlimen boleh ada satu siasatan yang independen, yang menyeluruh dengan kerjasama parlimen dan agensi-agensi
negara-negara yang lain. Saya rasa ini akan membantu kerajaan Malaysia, membantu Malaysia memulihkan kredibiliti di dunia. Dan saya harap bahawa Yang Amat Berhormat boleh memberi pertimbangan dalam perkara ini. Dan saya dapati bahawa mungkin yang kerajaan rela fikir timbang isu ini. Ada satu parlimen select committee selain daripada, tetapi bukan sebagai satu pindahan usul kepada usul yang dihadapan Dewan Yang Mulia ini. Ini kita boleh bincang, ini bukan mustahak, tapi saya harap bahawa kita boleh menunjuk bahawa kita fully sympathy kepada mereka yang terlibat khasnya, dan kita pun memang jaga maruah imej negara supaya kita ada satu, memberi satu gambaran kepada dunia kita transparent, kita efficient, kita cekap. Dan satu cara ialah ada satu parliamentary select committee dipengerusikan oleh pihak-pihak pakar-pakar rakyat. Saya rasa ini akan memberi satu gambaran yang lebih baik. Sekian, terima kasih. Johor Bahru. Terima kasih Yang Berhormat Tan Sri Yang Dipertua. Kali pertama saya berucap mengenai dengan tragedi peristiwa MH370 ialah kepada Dewan yang agak sepi, kerana ketika itu ianya mungkin satu keadaan ada kawan rakan-rakan saya yang lebih menghargai atau menyanjung perkara-perkara yang lain daripada tragedi ini. Dan sebab itu mungkin saya berpeluang untuk berucap tanpa gangguan ketika itu. Dan alhamdulillah hari ini kita boleh berdepan dengan satu kenyataan bahawa sudah pun dikesan melalui data satelit penerbangan MH370 itu telah tamat di lautan Hindi Selatan. Namun begitu, walaupun kita menyatakan bahawa ia tak harus dipolitikan, lebih-lebih lagi saya ingin memikirkan bahawa ia bukan soal mempolitikan sangat, tetapi lebih kepada soal bagaimana kita berdepan dengan tragedi, satu tragedi ataupun satu krisis dengan cara yang matang, dengan pemikiran yang matang, dan tidak pula dengan cara yang mempersenda-senda keadaan ini. Seorang rakan kita dalam tweetnya umpamanya menyatakan bahawa mengapa Yang Amat Berhormat Perdana Menteri membuatkan sidang media ketika Dewan masih lagi bersidang pada jam 10 malam. Malangnya rakan kita itu tidak hadir dalam Dewan ketika itu. Tetapi keadaan ini sudah masuk jugalah, dan kita tak boleh elak daripada adanya sebahagian kecil, saya rasa, yang suka mempersendakan tragedi, yang tidak melihat ianya sebagai satu yang harus kita hadapi dengan cara yang matang, dengan fokus kepada bagaimana usaha-usaha kita harus tertumpu kepada pencarian pesawat itu dengan kelengkapan dan teknologi yang terhad bagi kita. Sehingga kan saya teringat dalam satu persoalan yang dikemukakan dalam sidang media apabila pihak kerajaan Australia melalui Perdana Menterinya menyatakan kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri dan juga Menteri Pemangku Menteri Pengangkutan, ada seorang pakar, seorang pemberita yang bertanya, mengapakah, apakah pandangan kerajaan kita, kerajaan Malaysia, terhadap satu maklumat yang telah disampaikan
tiga hari selepas ianya dilihat oleh satelit. Maksudnya data satelit itu pun memerlukan masa untuk dianalisa, dan itu bagi negara-negara yang mempunyai satelit dan mempunyai pakar untuk menganalisakan. Apatah lagi dalam keadaan kita yang mempunyai berbagai kekurangan. Dan tentunya penentuan itu tidak akan dapat kita capai tanpa sokongan, bantuan daripada negara China, daripada sehingga termasuk negara Perancis yang terakhir. Jadi ia kepada saya lah yang berhormat Tan Sri, bahawa harus kita melihat kepada kekurangan kita sendiri dan mengakuinya, dan melihat balik kepada apa yang patut kita lakukan. Walaupun ia tidak boleh, mungkin tak menjadi relevan kepada kita, minta dijauhi oleh Tuhan, tak berlaku lagi sekali. Tetapi mungkin rakan-rakan kita pula, negara-negara jiran kita pula akan minta pertolongan kita. Dan kalaulah peristiwa ini tak dijadikan satu detik yang membawa perubahan kepada melihat dengan secara serius kepada kelengkapan kita, teknologi kita, kebolehan kita dalam soal SAR, kerana kita ni sebuah negara yang dikelilingi oleh laut, dan rakan-rakan kita juga negara-negara yang rakan tentu pun berdepan dengan keadaan yang sama. Kita bersiap sedia dari segi bantuan, misi bantuan apabila berlakunya tragedi tsunami di Aceh. Daripada tragedi itu, kita belajar bagaimana harusnya kita membantu negara-negara rakan, negara-negara jiran bila mereka berhadapan dengan masalah. Dan tentunya dari segi soal penerbangan ini, aviation dan juga maritime, ANC dan sebagainya, search and rescue, tentunya saya rasa Yang Berhormat Tan Sri, bahawa kita harus mengambil iktibar dan membuat persiapan yang sepatutnya. Tetapi saya nak juga ambil peluang menjelaskan apa yang didakwa oleh Yang Berhormat daripada Ngelampatah. Saya minta maaf, bukan ini bukan politik, tetapi hanya sebagai seorang rakan. Come on lah, please, for heaven's sake. Why can't I be a human being? You mean the YB daripada Ngelampatah is not also is never a human being? Always a politician? Please. Change your mind? Teruskan Yang Berhormat. Terima kasih. Ini kadang-kadang Tan Sri yang dipertua, kita melalui keadaan yang agak berbeza lah. Dulu-dulu saya masa dalam Dewan Rakyat ni jarang sangat orang bercakap sambil duduk. Sebenarnya tak benar, tak boleh begitu. Tetapi kadang-kadang maklumlah keadaan berubah. You want instant gratification. Kita nak semuanya cepat. Kita cakap sambil duduk, agaknya tidur pun bercakap. Saya hanya nak merujukkan kepada apa yang ucapan Yang Berhormat Pemangku Menteri Pengangkutan, kerana secara kebetulannya saya mendapat salinan ucapan yang dibaca malam semalam, dan ada baiknya kalau ada teks yang tertulis. Beliau berkata bahawa selepas seminggu, ya, saya quote, Selepas seminggu, kumpulan pakar penyiasat menganalisa segala data dan maklumat, mereka telah memaklumkan kepada pasukan kerja teknikal bahawa pesawat MH370 berkemungkinan terbang sama ada ke utara atau ke selatan, sebagaimana yang telah diumumkan oleh Perdana Menteri semasa sidang akhbar pada 15 Mac 2014. Susulan itu, operasi SAR di Laut China Selatan dan Selat Melaka dihentikan. I'm just reading, rereading dengan izin. Ya, penjelasan boleh.
Itu bukan apa yang saya sebut, bukan dalam teks ucapan yang berhormat pemangku Menteri Perangkutan, tetapi dalam exchange. Dan sebab itu mau baca Hansard lah, bukan teks ucapan yang disediakan. Baca Hansard bahawa yang berhormat Semberung masa itu tidak menentu mengenai fasa yang pertama, minggu pertama, tetapi sekarang bahawa sekarang kerajaan atau otoriti-otoriti SNR masih rela sedia untuk terus meneruskan pencarian dalam South China Sea sekarang. Itu sebab saya rasa inilah satu kenyataan yang mengeliru yang mulia ini, apabila kerajaan sudah buat keputusan bahawa pesawat 370 sudah mengakhiri perjalanan di South China Sea. Itulah lebih baik kita cek itu Hansard. Ini yang baiknya, pasal ketika itu, malam itu, Yang Berhormat Tan Sri betul-betul riuh Dewan. Jadi kalau saya pun tak dengar, tetapi hanya merujuk kepada ucapan yang bertulis, saya rasa itulah yang dibacakan dan telah ditegur kerana membaca ialah tentang patutnya apa, dia kata macam sekolah ya. Jadi tetapi itu hanya yang saya nak bawa secara apa yang telah saya ikuti. Tetapi pokoknya Yang Berhormat Datuk Tan Sri Yang di-Pertua, bahawa ianya satu perkara yang harus, peristiwa yang harus mendapat perhatian kita. Soalnya ialah soal timing dan penyesuaian masa. Ada yang kata patutnya pukul 10 malam, pukul 9 malam patut diumumkan. Ketika itu yang saya dipahamkan juga daripada perbualan saya dengan pihak-pihak daripada MAS, menyatakan mereka minta sekurang-kurangnya 1 jam untuk memberitahu kepada keluarga, ahli keluarga. Yang saya rasa satu permintaan yang juga adil dan wajar bagi ahli keluarga mengetahuinya sebelum diumumkan melalui media ataupun diumumkan di mana-mana tempat yang lain. Ialah kita ni parlimen. Kita ni, tetapi sebagai parlimen kita mendapat mandat rakyat. Masih yang penting ialah rakyat. Dan ianya tentunya akan timbullah persoalan bagaimana umpamanya tindakan selepas ini. Kalaulah kerajaan membuat keputusan tidak adanya soal pegab berkabung sehingga mendapati pesawat rangka atau debris daripada pesawat, tentu ia timbulkan dari segi polemik yang lain. Daripada kalangan saya sebagai seorang Muslim mengikut mazhab Syafi'i, tentunya ia mempunyai pandangan yang berbeza daripada mazhab yang lain. Dan sebab itu polemik ini merupakan keadaan ini sebenarnya mencabar kita dari segi polemik yang akan berterusan. Penjelasan mungkin Yang Berhormat ada salah faham atau apa yang saya kata tadi. Saya tidak kata bahawa saya faham. Mungkin semalam apabila pemangku Menteri Pengangkutan ucap di sini, beliau tidak boleh memberitahu Dewan Yang Mulia ini bahawa kerajaan atau apa yang Amat Berhormat akan mengumumkan dalam PC beliau bahawa keputusan mutamat disampaikan bahawa pesawat 370 sudah mengakhiri perjalanan di South Indian Ocean. Tetapi sekurang-kurangnya dia tak patut mengelirukan Dewan Yang Mulia ini. He cannot tell us the truth, but at least he should not mislead the house. Itulah apa yang saya sebut. Iyalah, begitulah keadaan kita ya, Yang Berhormat Tan Sri. Saya rasa itulah semuanya, mungkin niatnya baik, niatnya untuk mencari kebenaran, niatnya untuk memperjuangkan kepentingan keluarga, kepentingan negara. Tetapi saya rasa dengan usul yang ada di sini, saya rasa memanglah ianya satu-satunya yang harus disokong. Dan kalaulah nak ditimbulkan berbagai-bagai polemik,
tentu ianya tidak boleh mengatasi yang fakta bahawa ianya satu keadaan yang menyayat hati, yang mana dalam ucapan yang awal-awal saya pada hari Selasa ketika Dewan mengadakan perbahasan terhadap titah ucapan diraja, saya sendiri menyatakan dan menyatakan bagaimana mesej saya yang disampaikan kepada seorang kawan saya yang kehilangan dua anaknya, isterinya sekali dan saudara maranya. Tetapi dalam mesej yang disampaikan itu, balasan yang disampaikan itu, mesej yang dibalas, membalas itu, dia menyatakan bahawa terima kasih di atas pesanan yang dia terima, tetapi dia nyatakan ianya ketentuan ilahi, is in God's hands. Saya sebenarnya melihat bagaimana dalam satu-satu keadaan, walau yang baik atau yang buruk, dan kalaupun tak tercapai hasrat kita, keredaan merupakan satu perkara yang mustahak. Sifat keredaan itu tidak bermakna bahawa kita akan berdiam diri. Kita harus memperbetulkan, meningkatkan keupayaan kita. Dan bagaimana nak dibuat, saya dan rakan-rakan yang lain sedia untuk membantu. Sekian Tan Sri Yang Dipertua, saya menyokong.